Hai dan Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat malam, selamat beristirahat sama keluarga. Nama saya Adli Zakwan. Saya akan menjadi host anda pada malam ini dalam siri Dialog Bangsa Malaysia. Jadi selamat datang saya ucapkan kepada semua yang baru saja melayari siri dialog ini, dan untuk makluman siri dialog ini dianjurkan oleh Power, Projek Wawasan Rakyat, dan juga bersama dengan Angkatan Belia Islam Malaysia bagi mengetengahkan isu-isu semasa, terutamanya yang berkisar tentang bangsa Malaysia. Seperti yang mungkin umum ketahui bahawa Projek Wawasan Rakyat dan Angkatan Belia Islam Malaysia, kita bersama-sama cuba menggerakkan satu inisiatif baru dalam orang kata mengetengahkan kembali satu konsep yang mungkin sudah lama kita dengar tapi tidak lama kelihatan. Jadi apa kita cuba pada dalam siri dialog ini adalah untuk kita bersama-sama panggil kawan-kawan, kita sembang-sembang apakah pandangan, apakah masalah, kekurangan, cabaran dan sebagainya dalam kita menjayakan misi terbaru ini, misi bangsa Malaysia 2030. Kita tak tahulah, mungkin 2030 ke 2025 ke, tapi yang pastinya itu adalah arah tuju kita. Dan pada malam ini kita bersama dengan panel-panel yang hebat, yang bukan calang-calang dalam bidang yang tersendiri, dengan pengalaman yang tersendiri dalam berbicara tentang isu ataupun bekerja rapat dan juga wakil masyarakat orang asli dan orang asal. Yang maksudnya jadi saya terus serahkan mungkin kepada yang pertama untuk saya jemput mungkin Mumin untuk perkenalkan diri, kemudian boleh pada Syak, boleh pada Grazel, Dayang dan selebihnya. Silakan Mumin. Okey, hai. Terima kasih semuanya, terutama Adli dan kawan-kawan panel pada hari ini. Jadi saya Mukmin Nantang, saya berasal dari Tawau dan saya merupakan koordinator Borneo Comrade, yang mana sekarang ini Borneo Comrade pergi ke kampung-kampung dan tinggal di kampung-kampung. Kami ada beberapa kampung yang kami analisakan sebagai tempat yang terpinggir lah, yang tidak ada orang-orang masuk mengedukasi secara serius. Banyaknya masuk cuma sukarelawan yang datang dan pergi. Jadi kami sekarang ni banyak aktivis-aktivis kami pergi ke kampung-kampung dan tinggal, terutama di komuniti orang asli yang dipanggil Bajau Laut Suluk lah, di pinggir di Borneo, di Sabah lah khususnya. Ya, itu. Terima kasih Mumin. Kemudian Syak, silakan terangkan sikit kenal diri anda. Hello, nama saya Syak Koyok. Saya orang asli Temuan dari Selangor, Banting Selangor. Kampung saya bersebelahan dengan Hutan Simpan Kuala Langat yang hangat sekarang, saya rasa. So, di Selangor kami kampung kami sebelah saja dengan Kampung Mameri. So, kebanyakan budaya kami agak sama dengan Mameri sebab dah banyak kawin campur dengan Mameri kan. So okey, itu sajalah. Terima kasih untuk menjemput saya malam ni. Terima kasih sudah datang ya. Kita akan bincang lebih lanjut. Mungkin saya terus pada Dayang. Silakan. Hai, selamat malam semua. Nama saya Syanira Seliman, tapi actually orang Angka panggil saya Dayong. Dayong. Okay. So, actually saya dari Buah Tekanan, Perak, dan saya orang asli dari suku kaum Semai, dan saya bekerja rapat dengan Center for Orang Asli Concern dan juga Jaringan Orang Asal Malaysia lah. Dan mostly saya punya kerja melibatkan banyak projek dalam pemerkasaan masyarakat orang asli Semenanjung Malaysia lah. Mostly dalam pendidikan dan juga ekonomi lah. Itu saja. Terima kasih. Terima kasih Dayang. Ya. Jadi saya lupa. Pada malam ni saya bukan kesorangan. Saya bersama dengan tak lupa Grazel, ada bersama dalam projek Wawasan Rakyat dan juga Power.
Saya ada Nathaniel Tan, kita bagi Nat, orang yang orang kata host wajib lah. Maksud saya ni kira sokong-sokong daripada belakang, tapi pada hari ini dipaksa tolak ke depan, Nat. Kemudian kita ada Harmi dan Julian yang bersama membantu kita dalam menjayakan sesi live pada malam ini, dan tidak lupa Presiden lah Angkatan Beli Islam Malaysia, Faisal. Sorry, sebelum kita mula, ada satu lagi ya, Caleb. Caleb, ya betul, saya nak kenalkan. Caleb, silakan kenalkan diri anda. Hai, selamat malam, salam sejahtera kepada kawan-kawan semua. Terima kasih kepada penganjur. Selamat malam yang begitu juga live dekat yang penonton yang dekat Facebook. Nama saya Caleb Anyudau. Saya berasal dari Longapu, Baram. Baram merupakan salah satu daerah dalam Division Miri, dan kawasan yang agak besar dan kawasan pendalaman. Saya suku kaum Kenyah dan suku kaum orang Ulu dan etnik Kenyah. Dan etnik Kenyah merupakan etnik yang minoriti di dalam Malaysia. Kalau dekat Malaysia lebih kurang 20,000 macam itulah minoriti yang dekat Malaysia. Dan saya berbesar hati untuk berbicara mengenai wawasan bangsa Malaysia dan berkongsi apa jua sudut pandangan masing-masing, khususnya daripada kaum orang asal. Dan orang asal sudah semestinya salah satu kaum yang perlu diberi perhatian dalam kek pembagian ekonomi, kek dalam pembagian kemakmuran dan kesejahteraan dalam negara ini. Okay. Baik. Itu saja. Okay. Terima kasih atas perkenalan dan terima kasih lain-lain. Jadi saya terus mulakanlah mungkin sebelum saya serah kepada nanti. Soalan pertama saya pastinya tentang perbezaan lah orang asli dan orang asal. So saya sudah dapat persoalan ni. Kenapa ada beza orang asli dan orang asal? Orang asli itu apa, orang asal dan apa? Jadi saya serahkan mungkin kepada siapa yang mungkin nak jawab berkenaan dengan hal ini. Perbezaan di antara orang asli dan orang asal dan apakah makna di sebaliknya. Mungkin ada siapa yang nak jawab dulu? Mungkin saya mau bagi pandangan sedikit ataupun apa yang saya fahami. Sebab saya bukannya pakar dalam bidang lensa sosial lah. Kita banyak yang pakar-pakar sosial, hubungan etnik dan semualah. Tapi bagi pandangan saya, orang asal ni adalah orang yang memang berasal dari Malaysia. Orang asal ni orang asal memang dekat dengan masyarakat itu, terbagi kepada dekat Malaysia, dipanggil orang asal. Di Malaysia orang asal ni adalah orang lokal ataupun orang memang berasal dari Malaysia, dan di Semenanjung dipanggil orang asli, dan manakala di Sabah Sarawak dipanggil orang asal ataupun bumi putra. Dan dia juga dibagi kepada punya lupa lah. Mungkin dibagi dengan orang asal, orang bumi putra dengan asal, tapi lebih kurang sama. Dengan orang Melayu pun adalah orang asal, tetapi mungkin diistilahkan kepada bukan dibedakan dengan agama. Itu saja. Terima kasih. Saya pun mungkin yang lain boleh kongsi lebih lanjut lah. Ada juga implikasi perundangan kalau tak silap saya dalam perlembagaan sebagai contoh mengangkat kumpulan orang asal, tetapi perkara ini tidak sama bagi orang asli. Orang asli yang sepaham saya lah lebih orang kata terma yang digunakan untuk mereka yang berada di Semenanjung lah kalau tak silap saya kan. Tapi okey, itu persoalan pertama. Jadi yang kedua adalah soalan umum yang saya berikan kepada semua adalah berkenaan dengan bangsa Malaysia. Jadi pada malam ini kita nak bincang tentang bangsa Malaysia, dan bangsa Malaysia ini dah lama lah yang kita dengar seperti katakan, dan pada asalnya wawasannya adalah wawasan 2020 lah untuk wujudnya satu bangsa Malaysia. Tapi jadi soalan saya sebelum kita pergi lebih jauh adalah how do you associate yourself with the terminology of bangsa Malaysia? Jadi bila kalian dengar bangsa Malaysia tu, apa yang anda faham dan bagaimanakah anda melihat bangsa Malaysia itu kepada anda secara peribadi dan mungkin secara berkumpulan? Saya serahkan pertama sekali mungkin kepada Mukmin untuk jawab perkara ini. Terima kasih Adli. Jadi sebenarnya yang harus jawab yang betul-betul orang asal atau orang asli kan, saya yang cuma bekerja dengan orang Bajau Laut dan Suluk lah, khususnya di Sabah. Tapi bagi
mungkinlah saya bagi perspektif sedikitlah orang di terutamanya orang Bajau dan Sulu di pinggir pantai yang sebenarnya agak konflik juga isunya di sini karena mereka seakan-akan tidak di label sebagai orang asli dan orang asal, sedangkan mereka sudah lama di pesisiran pantai ini dan sebenarnya mereka adalah orang asli, orang asal pesisir pantai. Ini sebenarnya yang paling jarang disebut sebenarnya. Karena banyak yang kita lihat orang asli, contohnya di Sabah, Sarawak, di pedalaman dan sebagainya. Tetapi ada juga terma yang sekarang ini sedang juga diperjuangkan adalah orang asli di pinggir pantai ataupun orang asli yang bergerak di laut lah. Jadi apa yang mungkin saya bercakap melalui perspektif mereka lah, yang mana mereka merasakan bahwa pembangunan negara bangsa ini harus juga melihat kepada pembentukan ataupun pembangunan identiti mereka ataupun pengekalan identiti mereka, yang mana sekarang ini yang kita lihat adalah pembentukan negara bangsa ini sifatnya begini, sifatnya orang-orang di bawah ini harus memahami apakah pembangunan daripada atas, kan, tanpa mahu mengetahui sebenarnya apakah pembangunan yang sangat diperlukan daripada bawah itu. Jadi saya percaya bahwa masyarakat orang asli, orang asal ini mau bersama-sama membangunkan negara bangsa kita, bangsa Malaysia ini. Tetapi kebanyakan pergerakan ataupun pembangunan negara bangsa Malaysia ini kurang mengambil peduli tentang estetika ataupun otentiknya hidup mereka itu. Jadi kebanyakan orang-orang asal ini dipaksa hidup seperti orang yang biasa. Sedangkan mereka itu ada etik-etiknya, ada tentang budaya yang perlu dipertahankan, dan ruang tanah mereka itu perlu dihargai dan sebagainya. Jadi tidak boleh dipaksa-paksa mereka menjadi sama seperti orang yang biasa yang sekarang ini sudah membangun dan sebagainya. Jadi hal-hal seperti spiritual, hal-hal kepercayaan itu juga sepatutnya negara harus memahami. Bukan saja orang di bawah ini harus memahami pemerintah mau buat apa, negara mau buat apa dan sebagainya. Ya, itu sebab sedikit. Jadi Syah, itulah Mumi ceritakan tentang pasangan lah. Dan mungkin berada di hot zone sendiri, hot spot sendiri kan, di mana pelbagai isu lah, isu-isu ataupun antara mungkin boleh saya katakan pemerintah dan juga masyarakat orang asli ya. Jadi dari Syah, apa sudut pandang tentang bangsa Malaysia? Adakah ia satu konsep yang inklusif dan adakah orang asli berasa sebahagian daripada bangsa Malaysia, dan kalau tidak, kenapa? Saya rasa bangsa Malaysia tu kena ada inklusif lah, inklusif punya meliputi semua bangsa di Malaysia, sebab kita menduduk dengan satu nama negara Malaysia, di mana kita kena faham juga. Saya sama amat setuju lah dengan Bung Min, dengan orang yang di atasan kena faham juga apa akar umbi negara kita. Akar umbi itu kita kena tahu, dari situ kita faham bagaimana bentuknya negara Malaysia. Kalau kita cuma tahu di pangkal, kita tak tahu akar dia, kita akan tumbang. Pokoknya tumbang. Malaysia akan tumbang. Kita kena tahu juga mana asalnya akar Malaysia. Akar Malaysia adalah penduduk-penduduk orang asal dan orang asli. Saya rasa itu amalan penting untuk membina satu bangsa, sesebuah negara di mana kita mengambil tahu semua bangsa yang ada di negara ini. Kalau dengan itu saya rasa kita perlulah memberitahu secara yang penting, yang betul mengenai bangsa negara Malaysia. Dengan situ kita boleh ada satu bangsa yang amat berpengetahuan dengan negara, dengan sejarah negara sendiri. Daripada kadang-kadang tu saya kebanyakan banyak saya jumpa orang-orang Malaysia juga, bangsa Malaysia sendiri tak tahu apa itu orang asli dan apa itu orang asal. Walaupun orang tu dah berpendidikan tinggi, dah ada doktor, dah ada PhD, tetapi mereka masih tak tahu. Saya rasa itu pengetahuan yang
sepatutnya orang dah tahu itu pengetahuan yang asas. Saya rasa amat kita perlulah untuk bergerak dengan satu pengetahuan yang datang dari akarnya. Baik, terima kasih Syak. Saya terus pada Syanira pula tentang pandangan terhadap bangsa Malaysia ni. Macam saya katakan tadi, ialah tentang hubungan antara masyarakat orang asli dan juga pemerintah ataupun kerajaan dan sebagainya. Dan konsep bangsa Malaysia itu sudah lama. Jadi selama dia telah dibangunkan, bagaimanakah Syanira lihat perkembangan konsep bangsa Malaysia ini bersama dengan pengiktirafan kumpulan-kumpulan masyarakat orang asli? Pada pendapat saya sendirilah, pengiktirafan sendiri kepada masyarakat orang asli, sebelum yang kita cakap sebelum ni, even orang sendiri masih confused apa itu orang asal dan orang asli, apatah lagi nak naik taraf kepada pengiktirafan itu sendiri. Jadi kita boleh tengok betapa rumitnya keadaan dekat sini. Kita belum masuk dasar dekat dalam-dalam, tapi kita dah confuse apa itu orang asli dengan orang asal. Jadi saya rasa pengiktirafan dan untuk dasar bangsa Malaysia ni masih belum cukup meluas. Dan kepada masyarakat orang asli sendiri, let's say lah pergi kampung tanya, tahu tak apa tu bangsa Malaysia? Of course I can guarantee yang tak akan ada semua yang tahu, tapi apa yang saya boleh katakan, benda ni kalau macam yang sebelum ni yang panel-panel lain kongsi, kita kena turun kat bawah dulu, tengok apa benda yang terjadi kat bawah, baru kita pergi naik atas. Tapi usually kalau sekarang dengan pembangunan all those things, orang atas yang just tindas orang bawah tapi tak tahu apa punca kat bawah. So yeah, I can say lah yang sepatutnya kita faham dulu apa masalah kat bawah, dan kalau semua boleh settle baru kita pergi ke atas. But I can say yang tak semua orang asli masih memahami apa itu bangsa Malaysia, dan kalau ikutkan mengenai pengiktirafan itu sendiri, masih jelas lah, masih tidak diiktiraf sepenuhnya. Even orang asli pun mengenai pasal tanah mereka pun ada yang tanah sendiri tidak diiktiraf, dan itu masalah, isu besar lah dekat mana-mana, even Sabah, Sarawak, Semenanjung, it's still masalah yang utama untuk mana-mana masyarakat orang asli. Ya. Terima kasih Syanira. Kemudian Caleb, saya tanya pula pada anda tentang kalau kita lihat konsep bangsa Malaysia ni adalah satu konsep yang ideanya adalah untuk meliputi sifat keterangkuman ataupun inclusivity lah. Jadi selalu isu inclusivity, isu keharmonian antara kaum dan sebagainya selalu diangkat dengan baik lah beberapa kali di Sarawak. Tapi kemudian bila kita dibawa pula isu-isu Sarawak for Sarawakian sebagai contoh kan. Jadi tapi ini belum lagi, macam yang Chandra kata, belum lagi pergi lebih dalam lagi. Siapa Sarawak dan sebagainya. Jadi mungkin kita boleh kongsikan sikit pandangan daripada sana berkenaan dengan konsep bangsa Malaysia, terutama daripada pengalaman Caleb sendiri dalam hal ini. Terima kasih saudara ni, ini ya, mana-mana ni. Ya, berkenaan dengan konsep bangsa Malaysia dalam konteks Sarawak. Bagi saya, masalah bangsa Malaysia menjadi satu terminologi ataupun satu term di dalam masyarakat sekarang ini terjadi satu kekacauan. Kekacauan di mana publik melihat ada sesuatu yang ada masalah di situ. Sebab dekat Sarawak, hubungan kaum ataupun antara satu kaum bukanlah satu masalah atau isu yang besar. Tetapi bagi diri saya sendiri, saya bersekolah di kampung, saya berkawan dengan bangsa saya sendiri, iaitu Kenyah bangsa. Lepas tu saya pergi Pulau Menengah, saya bercampur dengan etnik lain macam Iban, Bedayu apa semua. So ada juga konflik tetapi bukan menjadi isu. Tetapi bila saya datang ke Semenanjung, ia seolah-olah menjadi satu isu ataupun satu problematik. Saya pun shock juga. Kenapa macam ni? Padahal
negara ini ditubuhkan oleh bangsa, bukan satu bangsa saja. Ya, contohnya dalam kita mendapat kemerdekaan, kebebasan untuk mentabis sendiri adalah dalam usaha bukan satu kaum saja, ada berbagai kaum. Oleh sebab itu kekacauan ini, masalah ini dicetuskan oleh siapa? Ya, mungkin dahulu apa yang saya belum bisa dengar Pani yang Nathaniel bicara sebelum ini. Ada satu panel mengatakan tahun 70-an, 60-an isu bangsa ini tidak ada masalah. Tetapi recently hari ini timbul isu bangsa, isu asosiasi kaum, apapun semualah. Dan saya melihat dalam satu artikel yang diterbitkan oleh Racism Perception Index oleh indeks Moody baru-baru ini. Saya pun shock juga. Kita mendapat tempat kedua selepas South Africa, di mana kita punya racist perception antara top nombor 2 dekat dunia. Walaupun dia satu perception, bukan satu bukti yang sahih, tetapi itu agak sedih ataupun agak merisaukan kita. Apalagi kita dalam dengan kata kutip wawasan kan. Wawasan, kalau kita melihat satu wawasan lagi, kalau kita tengok kata lawannya adalah mimpi kan. Wawasan adalah satu tanggapan ataupun suatu hal, pandangan subjektif ataupun pandangan yang jauh, ataupun kita satu imajinasi. Tapi imajinasi ini kata jahat juga lah, tidak bagus. Tapi wawasan, kita melihat wawasan bangsa ini macam mana, ya, dengan currently, dengan isu-isu yang dibawa oleh ini, apa masalah dia? Bagi saya masalah dia adalah ada satu benda, ada satu institusi ataupun satu gerombolan yang mempunyai kuasa dalam manipulasi, ambil kesempatan ataupun menunggang orang-orang ataupun individu ataupun kaum ini untuk kepentingan golongan dia ataupun kepentingan diri sendiri. Itu sajalah untuk pakatnya. Terima kasih Kilo. Jadi satu poin yang penting kalau dikatakan tentang tampuk kekuasaan lah, atau mereka dalam kedudukan yang berkuasa. Jadi perkara ini adalah satu perkara yang kami rasa daripada dalam projek Bangsa Malaysia ini adalah untuk kita kembalikan kuasa itu kepada rakyat. Sebab terminologi, konsep, idea, visi, wawasan setelah sekian lama berada di dalam kedudukan mereka yang berkuasa lah. Maksudnya mereka menerangkan siapa Melayu, siapa bukan Melayu, siapa Muslim, bukan Muslim, siapa yang Sabah, siapa Sarawak, siapa Semenanjung, apakah bangsa Malaysia. Mungkin telah terlalu lama perkara itu diletakkan di tangan sana. Jadi perbincangan pada hari ini ialah kita serahkan kembalilah kepada tangan-tangan rakyat bagi memastikan ataupun mempunyai satu pemahaman berkenaan dengan bangsa Malaysia. Jadi tadi banyak dikongsikan oleh Mukmin berkenaan dengan bagaimanakah masyarakat orang kata struggle dalam kehidupan seharian, dalam meletakkan kedudukan mereka sama dalam masyarakat-masyarakat yang lain. Jadi mungkin sesi kedua ini saya nak tanyakan tentang apakah barangkali cabaran-cabaran yang dihadapi dalam kita merealisasikan konsep bangsa Malaysia ini. Ataupun sebelum kita cabaran tu mungkin boleh kongsikan tentang isu-isu yang mungkin yang menjadi keutamaan bagi masyarakat-masyarakat yang ya macam Mukmin bekerja dengan kumpulan Bajau. Apakah mungkin isu-isu utama? Adakah bangsa Malaysia ataupun konsep kebangsaan itu menjadi satu concern, ataupun barangkali perkara itu bukanlah satu perkara yang utama untuk diperbincangkan? Ya, silakan Mukmin. Terima kasih Adli. Jadi untuk ini saya pertama, kalau untuk Bajau pertama saya nampak hal yang paling kritikal pertama tentang card identity mereka. Jadi masih banyak lagi etnik asal ini, orang-orang asli ini tidak mendapat identity card.
Jadi perkara itu juga sebenarnya sangat-sangat serius yang mana menyebabkan mereka tidak merasa berhak untuk melakukan apa-apa saja. Jadi dengan sekarang ini kan kalau pembangunan negara bangsa kan dia dinilai daripada card identity itu. Kan sedangkan walaupun dia sudah lama tinggal di pedalaman, sudah tinggal lama berada di dalam sempadan laut, pulau-pulau dan sebagainya, tetapi ketika mereka tidak ada identiti, orang yang merasakan dia orang Malaysia itu menganggap oh ini orang luar, ini bukan sebahagian daripada kita dan sebagainya. Ini hal real yang berlaku yang kerajaan gagal uruskan sampai sekarang. Bayangkan kita sudah membentuk negara Malaysia sudah sangat-sangat lama. Perkara ini belum lagi mampu diselesaikan. Seterusnya adalah hal-hal seperti identiti. Sebab hal paling besar adalah, kegagalan paling besar adalah kita meraih orang-orang di bawah ini. Karena kalau kita nampak percaturan negara bangsa ini memang tidak ada terkaitan kan, terkaitan daripada dululah lagi daripada zaman-zaman kesultanan dan sebagainya. Ini kan percaturan orang-orang elit kan. Kita punya kalau kita boleh katakan orang-orang yang mempunyai payung kuning dan sebagainya kan, mereka sehinggalah sekarang mungkin dikecilkanlah sedikit kuasa mereka, tetapi masih lagi dipegang oleh orang-orang kaya, orang-orang kota yang sebenarnya tidak mahu memahami hal-hal di bawah seperti identiti mereka, pengekalan identiti. Orang masih mau hidup macam begitu. Kenapa kita mau memaksa mereka untuk keluar begitu? Orang masih mau menggunakan bahasa dia. Kenapa kita harus paksa dia untuk maksudnya meninggalkan bahasa hal-hal tentang kepemilikan tanahnya. Sekarang kan masalahnya siapa tadi cakap tentang sampai sekarang lagi ada orang asli yang merasakan yang dirampas tanahnya, yang tidak dipertikaikan bahwa ini bukan tanah kamu, kamu harus pindah. Kalau kamu pindah pun dibuatkan rumah-rumah yang tidak sesuai dengan mereka, rumah yang dibina untuk mereka itu tidak mampu melihat sosioekonomi mereka. Kalau rumah-rumah itu dibuat jauh daripada tempat yang mereka biasa menjalankan ekonomi mereka, itu juga satu perkara yang agak sial lah bagi saya untuk komuniti ini kan, kesian lah. Dan saya nampak sekarang orang menganggap orang-orang asli ini sebagai tempat zoo. Kan, oh kita melihatlah comelnya mereka, uniknya mereka dan sebagainya. Tetapi kita seolah-olah memisahkan mereka dan menganggap mereka ini kelas kedua. Kan, itu tanggapan, dan saya sangat-sangat benci. Sebab saya boleh saya katakan saya orang luar, dan sebab saya daripada 2018 duduk di dalam komuniti, saya melihatlah macam mana gaya-gaya orang-orang elit ini, orang-orang dermawan lah, orang NGO datang ke ini, datang dan keluar, macam mana mereka merasakan membawa cita-cita dari luar. Oh, kamu harus membuat perubahan, kamu harus begini, kamu harus kerja keras, kamu harus begini, dan ada yang sampai mau memaksa menukar kepercayaan agama. Ini perkara yang bagi saya sangat-sangat melampau lah. Ya, yang mana ini benda yang saya tidak takutlah untuk cakap perkara ini walaupun benda ini sensitif, tapi perkara ini sangat-sangat melampau. Kita datang di sana dengan niat untuk mendoktrinisasi mereka tanpa memahami mereka apakah, sebab hal-hal kepercayaan ini hal-hal yang serius sebenarnya. Tidak boleh dimain-mainkan lah. Dan seterusnya adalah tentang ekonomi. Bagaimana sebab orang-orang asli ini kebergantungannya sepenuhnya dengan alam sekitar, dengan alamnya. Kan maksudnya orang boleh hidup makan, boleh hidup dengan keadaan yang begitu. Kenapa kita mau paksa mereka hidup seperti kita yang kita sangat struggle kan, maksudnya mau mesti menjual, mesti ini dan sebagainya, tapi mereka boleh hidup dengan cara begitu. Sepatutnya kita meraih mereka dengan hal-hal begitu. Jadi sekarang ini dia khususnya di pendidikan lah, kalau kita nampak guru-guru pun dihantar ke tempat-tempat orang asli ini. Apa yang guru-guru biasa akan pertikaikan, oh orang asli tidak pandai cakap bahasa Melayu, itu kan biasanya. Tapi kita gagal, pendidikan kita gagal menghantar guru-guru yang memang fasih berbahasa mereka. Kenapa dihantar orang yang tidak paham tentang mereka? Jadi ini bagi saya projek pendidikan kita ini, kalau masuk ke tempat orang asli, bukan lagi projek pendidikan, bukan lagi projek untuk memandaikan, tetapi projek pembodohan. Jadi sebab dipaksa orang-orang asli jawab pemeriksaannya tentang helikopter, tentang kereta api, tentang benda-benda yang
tidak pernah digambarkan. Jadi pendidikan seharusnya memahami dan kenapa perlu centralize? Kenapa perlu orang asli ini pergi sekolah 5 hari setiap minggu? Kenapa? Adakah itu yang tuntutan mereka? Dan kenapa subjek-subjek itu diajarkan begitu? Betulkah subjek-subjek itu memenuhi tuntutan komuniti ekonomi mereka, sosial budaya mereka? Jadi perkara-perkara ini sangat-sangat penting karena akhirnya nanti kita akan menyalahkan orang asli. Oh, orang asli yang tidak mau berubah, orang asli yang tidak mau faham, orang yang malas, orang yang memilih tidak mau pergi sekolah, orang yang akhirnya kita menunding jari kepada mereka. Ini paling sial saya rasa ketika orang luar datang ke komuniti dan menyebabkan saya sejujurnya saya paling dibenci lah geng-geng yang orang NGO ataupun orang-orang elit yang datang kan, sebab saya memang kaki gaduh dengan orang karena suka merendah-rendahkan, membawa ide-ide daripada luar, memaksa mereka ikut dengan pembangunan yang ada yang mereka fikirkan betul tanpa memahami langsung apa yang sebenarnya. Sebab sebenarnya kalau saya di komuniti banyak benda yang kita boleh belajar. Orang asli dia tidak pandai belajar, dia tidak belajar sains pun, tapi dia tahu tangkap pelanduk itu macam mana. Dia tahu macam mana mau buat jerat. Orang-orang bajau laut dia tahu macam mana bila air surut, pasang surut air, di mana tempat ikan, macam mana ikan bilis itu naik kalau ada cahaya. Benda itu sains. Tetapi kita tidak mau mengkaji sains daripada situ. Kita memaksakan sains teknologi yang tidak sesuai untuk kehidupan orang komuniti orang asli ini. Terima kasih. Terima kasih. Itu perbahasan panjang lah berkenaan dengan bagaimana apabila gagal kita melihat sesuatu itu, melihat kepada kesesuaiannya ataupun dalam satu konsep blanket rule lah, maksudnya bangsa Malaysia ini harus begini. Jadi akan ada banyak masalah dalam penyesuaian. Sebab itulah apabila bangsa Malaysia pada satu ketika datangnya daripada satu bahasa yang elit lah, daripada orang yang elit, akan menyukarkan untuk pelaksanaan. Jadi saya rasa itulah salah satu orang kata benda yang harus kita pelajari. Baik, saya serah pada Grazel. Grazel, mungkin anda nak berkongsi pandangan anda, silakan. Hai, terima kasih. Salam sejahtera dan salam bangsa Malaysia semua. Mungkin sedikit perkenalan lah, nama saya Grazel. Saya juga seorang orang asal dari Sabah dan saya berketurunan Kadazan Dusun dan saya sangat setuju dengan semua perbincangan rakan-rakan tadi, especially saudara Mukmin sangat betul-betul menceritakan realiti di Sabah lah sebenarnya. Jadi actually saudara Mukmin sudah cakap semua yang saya pun ada terfikir juga. Mungkin saya share sedikit lah, mungkin dari perspektif seorang orang asal Kadazan Dusun dan mungkin sedikit saya punya background kan Kadazan Dusun. Kenapa dua-dua? Sebab saya peranakan orang Kadazan dan juga orang Dusun. Dan kalau tengok sejarah macam saya punya background keluarga sendiri, actually macam di part Kadazan generasi yang ketujuh yang lalu sebenarnya dari China. Dan bila saya tanya daripada sebelah Dusun Kimaragang, background Dusun Kimaragang, saya ada juga cerita-cerita tentang actually dulu-dulu generasi pun dari Suluk atau Philippines, begitulah. Jadi macam ada cerita-cerita semua ni macam kita punya asal lah konon. Dan ini yang bikin keliru juga lah. Semua orang macam Mukmin ada cakap tentang Sabah ni jadi macam cultural icon yang kalau mau tengok tentang perpaduan harmoni dan berbilang etnik di Sabah ada 42 etnik dan semua macam okey, semua macam harmoni lah. Tapi ada juga orang cakap kalau nak tengok harmoni perpaduan, pandanglah ke Sabah, pandanglah ke Sarawak macam tu. Tapi mungkin salah satu mungkin cabaran untuk bangsa Malaysia juga sebenarnya di Sabah sendiri antara kesemua pelbagai etnik ini ada juga mungkin perselisihan ataupun macam tidak berapa it seems harmonious, tapi sebenarnya di sebaliknya ada juga yang tidak harmoni, ada juga yang tidak. Dan etnik dan perkauman ni sangat strong juga lah, saya rasa sangat kuat di Sabah dan semakin hari dia dipolitikkan. Isu ini dijadikan macam bahan politik untuk memisahkan antara satu sama lain di Sabah lah. Dan ada juga macam
saya pun tidak pastilah, ini pandangan sendiri, observation sendiri tentang macam adanya supreme race juga di Sabah macam tu. Ada sama juga macam kita cakap Malaysia ada isu perkauman, di Sabah sendiri pun macam ada juga yang cakap siapa kita sebagai manusia mau cakap yang mana satu manusia yang tidak belong di Sabah, tidak patut di Sabah, dan dan kita mengatakan diorang pendatang, diorang orang luar. Kita kena, saya juga sangat setuju dengan semua yang sudah cakap tentang kita kena tengok isu itu di ground level sendiri, bukannya dari atas. Pihak kerajaan, pihak yang di governance kena tengok semua orang di Sabah, semua orang asal di Borneo ni, dia punya history sendiri, dia punya sejarah migration, dia punya geographical history yang berbeza-beza. Dan just because mungkin ada yang zaman British masuk terus what do you call that, diorang declare yang this race will be the race yang akan govern, tidak semestinya yang lain pun ditinggalkan, dan kita kena keep that in mind lah untuk bangsa Malaysia. Jadi for me, saya rasa kalau kita mau build bangsa Malaysia, kita kena juga build orang-orang asal sendiri di kawasan sendiri jugalah untuk fikir tentang ideal ini. Ya, itu saja dari saya. Thank you. Cuma mungkin nak tambah sikit. Boleh Saudara Adli boleh dengar? Okey, minta maaf. Mungkin saya nak kongsi juga dari perspektif orang luar. Ramai yang sebut bagaimana orang luar dia melihat orang asli ataupun orang asal dengan satu definisi ya. Ini masalah kita. Kita mengikut arus. Kita mengikut arus definisi yang dibuat oleh masa apa itu orang asli. Kemudian kita gagal memahami apa yang diperlukan oleh orang asli. Saya ambil contoh walaupun hari ini kita sudah lebih 60 tahun merdeka, dan saya yakin orang asli atau orang asal boleh mencipta nama kejayaan dengan cara mereka sendiri. Kita tengok contohnya Syak Syak ni nama sudah harum di peringkat antarabangsa artis, famous artis, tanpa perlu menggadaikan cara hidup orang asli ya. Hari itu kami pergi ke hutan, kami melihat bagaimana kawasan-kawasan rayau dengan Syak. Jadi jati diri orang asli itu masih kekal, tapi dalam masa sama mengekalkan jati diri orang asli, tapi boleh menepa nama di peringkat antarabangsa. Tapi walaupun itu hakikatnya, tetapi mungkin kalau saya nak ambil contoh di peringkat dasar, orang ataupun mungkin dasar lah, mungkin polisi meletakkan orang asli ni ataupun orang asal ni sebagai kelompok vulnerable ataupun kelompok rentan. Ni saya ambil contoh pengalaman waktu dilantik untuk membuat kajian National Human Rights Action Plan di bawah Bahayu, bahagian haiwan undang-undang. Waktu tu zaman Datuk Seri Najib lah menjadi Perdana Menteri. Jadi bila discussion tu, bila kita buat tentang human rights ni, okey, kita ada satu orang kata pecahan, okey, vulnerable group. Okay, jadi bila kita bincang dengan Bahayu, so vulnerable group ni ialah selain daripada mungkin pelarian, refugees, stateless, orang asli. Jadi polisi itu masih kekal. Walaupun yang tadi saya sebut, orang asli ni dia sudah berkembang, dia sudah boleh mandiri, dia sudah boleh mencapai kejayaan dengan cara dia sendiri tanpa perlu keluar mengikut masa. Tapi dari segi struktur, polisi kita letakkan orang asli sebagai kelompok vulnerable, kelompok rentan. Dan mungkin juga dalam Sohakam, saya tak pasti, boleh check lah Sohakam punya mungkin dia punya guideline pun mungkin, saya tak pasti, saya pun kena check. Orang asli itu mungkin diletak sebagai vulnerable kan. Jadi itu sedikit sebanyak mungkin sebagai satu macam insulting lah, atau dalam bahasa Melayunya macam menghirislah hati orang asli, seolah orang asli ni selama-lamanya dianggap sebagai rentan, vulnerable, equal sama dengan pelarian dan sebagainya kan. Dan kalau saya nak kongsi juga dalam kajian harap sikit, sorry saya nak kongsi ini kajian lama, mungkin dah tak relevan sangat zaman Datuk Seri Najib. Contoh bila kita buat survey, majoriti sebut orang asli wajib diberikan bantuan. Jadi ini survey ni, apa yang kami dapat kaji analyze, dia sebenarnya survey ni survey umum orang luar based on definisi sebenarnya. Definisi daripada kerajaan
definisi daripada TV, radio, oh orang asli ni miskin, dia kena diberikan bantuan. Tapi kita tak tahu. Kalau kita tanya secara detail, apa bentuk bantuan, mereka juga akan mengikut definisi yang sama. Oh, kena keluar atau satu sekolah dan sebagainya. Tapi kita gagal memahami sebab kita tidak kritikal. Kita hanya mengikut arus beranda yang meletakkan apa yang define orang asli itu, dan kita berikut, dan kita pun tulis benda yang sama, orang asli plus sekian kan. Sedangkan banyaklah saya ingat macam Mukmin, sebenarnya saya nak tanya juga kepada Mukmin tapi Mukmin dia dah jawab dah orang asli akhirnya dipersalahkan, tidak mundur, tidak mahu keluar dan sebagainya, tanpa sebenarnya kita memahami apa yang dimahukan oleh orang asli kan. Dan dalam saya sama, mungkin juga kalau kita nak kongsi, selain daripada mungkin isu sensitiviti agama, orang-orang politik lah amat besar peranannya lah bila mana kempen pilihan raya dan sebagainya. Sasaran utama ialah kampung-kampung orang asli diberi, maksudnya bagus, bantuan itu bagus, kita tak nafikan, tapi mungkin juga bagaimana kita risau, kita khawatir kaum orang asli ini dijadikan alat manipulasi lah, manipulasi politik. Tapi saya tak nafikan kebaikan untuk memberi bantuan. Semua orang perlukan bantuan. Jadi mungkin kalau saya nak tanya jugalah pandangan kawan-kawan kan, bagaimana kalau bolehlah ada aspirasi ataupun ada harapan daripada kawan-kawan orang asli supaya orang-orang luar ni dia keluar daripada definisi lapuk lah kan, definisi lapuk. Macam mana kita nak pastikan orang luar difaham sebenarnya orang asli ni bukan seperti mana yang mereka fikir. Seperti mana yang tadi saya sebutlah, 60 tahun mereka definisi yang sama kan, vulnerable group, kelompok rentan, kelompok yang maksudnya sama dengan mereka yang harus diberikan bantuan seperti stateless dan sebagainya. Terima kasih Faisal. Saya boleh jawab. Sebab apalah saya rasa penting terminologi itulah. Maksudnya Malaysia kan, kita kata Malaysia negara maju tu maksudnya apa? Berpendapatan tinggi, hampir musnah. Maksudnya siapa berpendapatan rendah tu tidak diberi peluang kan. Maksudnya semua kena ada rumah kan. Rumah kena ada 2 tingkat. Jadi pemahaman-pemahaman begitu yang mungkin tidak sesuai. Jadi saya rasa Faisal tanyakan soalan tadi, bagaimana tak ingin mengubah persepsi ataupun pandangan orang awam yang di luar yang mungkin berada jauh yang tidak mempunyai ruang untuk berinteraksi dengan orang asli, orang asal. Bagaimana dan nama dah disebut tadi oleh Faisal. Syak, silakan. Bagaimana untuk merubah? I think saya rasa perkara tu memang kadang-kadang tu susah saya nak jawab, tapi kena yang saya cakap tadi, perkara tu perlu berlaku di sekolah lagi, di mana peribahasa kan, di mana kita perlu melentur burung dari rebungnya kan. Kita kena perlulah pemahaman dan juga pengetahuan tu perlulah ada di sekolah. Pengetahuan mengenai sejarah orang asal dan sejarah orang asli itu kena ada di sekolah rendah, sekolah tadika. Di situ kalau kita ada sistem pendidikan yang inklusif, perkara yang kita ada sekarang takkan berlaku. Semua masyarakat pun faham dan semua masyarakat tahu apa itu Malaysia. Sebab kita kena tahulah maka tak cinta kan. Klise. Tapi memang betul. Kalau kita tak tahu, bagaimana kita nak menentukan sesuatu bangsa, sesuatu kaum, sesuatu masyarakat yang duduk pelbagai kawasan geografik yang tidak sama. Macam mana kena tahu apa yang mereka nak? Kalau kita tak tahu orang itu, macam mana kita nak approach? Macam mana kita nak pergi? Macam mana kita nak faham bahasa mereka? Kita kena tahu, kita kena educate sendiri, kita pelajari sendiri sejarah-sejarah mereka. Kalau kita tahu sejarah mereka, perkara ini memang tak ada masalah. Sebab perkara ini perlulah kita kena memahami. Kalau kita tak tahu, macam mana kita nak memahami? Kita kena tahu tu. So, semua masyarakat kena ambil tahu.
Tak kisah pun datang dari mana bangsa, tak kisah orang tu tak tahu bahasa Malaysia ke, kita kena ambil tahu juga. Sebab yelah kadang yelah kalau di sekolah kalau ada masalah dalam sistem kita, maka pemahaman dia terhadap Malaysia secara amnya dan juga ni mungkin dah terserong kan. Maksud saya ingat kalau zaman kanak-kanak dulu kita akan selalu kerapkan isi borang lah kan. Kalau sekarang tak tahulah isi borang macam mana, dan dalam isi borang ni sentiasa bagi saya melihatkan bahawa masyarakat sejak kecil lagi kita telah diperkotak dan diperkatikkan ya. Maksudnya kita diperkotakkan dalam sudut Melayu, Cina, India dan lain-lain kan. Sama juga sebenarnya bukan saja waktu sekolah. Waktu lahir pun sebenarnya saya ingat banyak kisah-kisah yang dikongsikan oleh rakan-rakan di mana bila mak ayah nak daftar ke anak dia, mungkin Cina dan juga India kahwin dapat anak, dia dipaksa untuk memilih kotak tu. Cina atau India. Cina atau India. Dia tak boleh campur ke kan. Maksudnya jadi konsep etnik apatah lagi bangsa lah. Konsep etnik tu pun sendiri telah diperkotakkan dan kemudian kita diperkatikkan. Maksud kita diperkecilkan kemampuan kita untuk mengenali identiti kita sendiri. Jadi saya rasa sistem pendidikan kita memang banyak perlu bersifat jujur lah dengan sejarah dan sebagainya, agar dengan harapan semua, sebab ialah kita walaupun kita kata dunia ni luas dan sebagainya, tapi sebenarnya semakin luas dunia ni pergi dalam dunia maya, semakin kecil kita berada dalam dunia reality. Maksudnya kita kurang interaction yang sebenar. Jadi pada malam ini yang kita cuba buat, menggunakan ruang social media ni untuk mendekatkan melainkan mengasingkan. Sebab dunia setelah kita lihat semakin terpolarisasi lah, polarization of the left and the right kan. Maksudnya pemahaman dia tentang sesuatu tu hanya bersifat apa yang dia dapat di social media. Kadang dalam social media tu bukan semua betul kan. Kadang benda tu hanyalah satu bentuk, dia maksudnya hanyalah data dia bukanlah maklumat dan bukanlah ilmu. Jadi saya pergi pada Syanira, mungkin nak kongsi pandangan sikit berkenaan dengan jawapan pertanyaan Faisal tadi. Bagaimana kita nak ubah pandangan-pandangan orang. Jadi pengalaman Syanira sendiri berada dalam masyarakat bersama dengan keluarga dan kemudian bila berinteraksi dengan, adakah terdapat pandangan-pandangan serong umum yang Syanira membesar ni rasa macam kenapa kau pandang macam tu? Mungkin ada tak pengalaman-pengalaman begitu, dan kalau ada bagaimana untuk kita ubah persepsi-persepsi yang sebegini? So sorry, boleh saya mencela sedikit saja? Silakan Nat. Yes, saya setuju dengan pandangan Syak dengan tak kenal maka tak cinta, dan ada banyak orang yang berkongsi tadi berkenaan top down versus bottom up. Orang luar, orang bandar datang dengan definisi pembangunan mereka sendiri. So dalam menjawab soalan-soalan Faizal, Adli, mungkin boleh tambah sedikit, kalau dari perspektif orang asal, apakah pembangunan yang diingini, pembangunan atau aspirasi mengikut definisi orang asal sendiri, apakah yang diingini oleh masyarakat yang orang luar, orang bandar, orang semenanjung harus lebih peka dan lebih faham. So terima kasih. So silakan. Sorry. Okay. So mengenai soalan yang tadi Faisal tanya tu, macam mana nak pandangan orang luar tu, so macam mana nak bagi orang luar tu aware yang orang asli sendiri yang mereka ada pengetahuan meluas mengenai orang asli. Jadi pada pengalaman saya sendiri, disebabkan saya punya kampung tu bukanlah terlalu pendalaman sebab dia pinggir bandar. Jadi daripada pengalaman saya sendiri, saya rasa macam yang Syak cakap tadi, pendidikan sangat penting. Jadi daripada pendidikan tu, ramai orang yang belajar mengenai, mereka tahu mengenai kewujudan orang asli atau orang asal. Yang tu mereka tahu, tapi bila tanya ada berapa suku kaum, mereka dah lost, tak tahu apa benda, ada suku kaum apa, etnik apa, yang tu mereka dah tak ambil tahu. Jadi pada pandangan saya, selain daripada pendidikan, yang paling utama adalah media massa. Macam mana media massa sendiri mempamerkan cerita-cerita dan juga isu-isu yang dibawakan untuk dipamerkan kepada umum dan juga awam. Jadi kita boleh tengok sebenarnya sekarang ni ramai lebih selesa menggunakan sebagai contohlah, kita guna sosial media seperti Facebook, Instagram dan semua benda tu. Jadi sekarang ni masalah utamanya apabila ramai yang mula
mereka mula contohlah mengambil isu-isu sensitif dan juga mempamerkan sekarang masyarakat orang asli masih ada yang macam ni. Jadi media massa memainkan peranan yang penting selain daripada pendidikan. Kita boleh tengok pendidikan, mungkin saya akan cakap lah yang sebelum ni, sebab saya pun pernah pergi bersekolah. Jadi bila saya dah mencapai tahap yang maksudnya bila saya dah pergi ke study untuk degree, dan bila saya sendiri cakap saya orang asli, dan of course perkara yang sama saya rasa mana-mana orang asli, diorang akan tanya masih tinggal dalam hutan ke, dan pakaian macam mana, dan itu kadang-kadang benda tu saya rasa tersinggung lah. Dan bila saya sendiri cakap saya orang asli, dan ramai kawan saya yang masih tak tahu ada ke lagi orang asli, dan lepas tu mereka menggambarkan yang orang asli tu sama yang macam dalam buku teks. Maksudnya fikiran tu saya rasa sangat kuno, like benda tu dah beberapa tahun yang lepas, but then you still imagine benda yang beberapa dah puluh tahun yang lalu, but then you still imagine orang asli still live, hidup macam tu. Jadi saya rasa orang luar punya pemikiran tu sebenarnya lagi jauh ke dalam daripada orang asli sendiri. Orang asli dah cuba membangun dengan untuk berfikir, sebab orang cakap orang asli ni mereka tak nak pembangunan, tapi sebenarnya salah. Bukan orang asli tak nak pembangunan, tetapi pembangunan tu sendiri tidak seiring dengan kehidupan orang asli. Sebabnya kita boleh tengok, kami tak pernah cakap yang kami tak nak ada bangunan di sini, tetapi bangunan tu sendiri dibina dekat tanah-tanah yang tidak sepatutnya, di mana dia sepatutnya kawasan tanah adat, kawasan rayau dan sebagainya. Jadi apabila benda tu macam contoh pembangunan dibina di tempat yang tak seharusnya, jadi mereka akan cakap media massa menggambarkan orang asli menolak pembangunan. Jadi itu adalah sesuatu yang isu yang orang luar pandang orang asli ni memang tak nak memajukan diri sendiri, tetapi sebenarnya itu salah. Sepatutnya pembangunan tu, bila nak buat satu bangunan, perlu persetujuan dari pihak masyarakat orang asli. Okey, kalau kami boleh je terima pembangunan, tapi jangan mencemarkan alam sekitar, dan kawasan tempat rayau kami masih elok, kami pelihara, kami jaga. Dia sepatutnya macam tu, dia kena ada persetujuan kedua-dua belah pihak, di mana orang asli sendiri, seperti semua orang tahu, orang asli bergantung banyak dengan sumber alam sekitar. Jadi bila sumber alam sekitar dimusnahkan, dari mana mereka nak bergantung lagi? Jadi identiti pun hilang dari semasa ke semasa. Jadi saya rasa untuk pandangan saya sendirilah, saya memang banyak rasa tersinggung sebab ramai yang masih tak tahu apa tu orang asli, apa tu orang asal. Benda yang paling senang pun tak boleh nak jelaskan, apatah lagi benda yang melibatkan pasal tanah, melibatkan pasal perkauman, yang betul-betul kerana tu memang rasa sangat kecewa lah. Dan bila saya cakap saya orang asli, perkara yang selalu yang saya alami adalah saya kena explain orang asli tu dari suku kaum mana, dari tempat mana, ada dekat mana. Dan sepatutnya benda ni adalah pengetahuan umum, semua orang tahu. Kalau let's say lah, kalau malas membaca pun pergi je mana-mana social media, boleh scroll pun dah jumpa. Tapi sekarang mungkin saya rasa dari sistem pendidikan kita sendirilah yang gagal untuk sepatutnya kita cakap tu menaik taraf sistem pendidikan ke arah yang lebih even kita tengok kita punya buku sejarah pun, gambar dan sejarah semua tu bukanlah cakap tak betul, tapi sepatutnya dia lebih perlu in details apa yang setiap bangsa tu sendiri ada sejarah identiti dia sendiri. Tapi bila tanya pasal orang asli pun tak tahu, so tak tahulah macam mana rakyat Malaysia sendiri belajar pasal sejarah bila orang asli yang dekat Malaysia sendiri pun orang tak kenal dan tak tahu. Itu sajalah pada pandangan saya. Hebat. Satu benda yang saya paling terkesan sekali adalah bagaimana orang yang biasa ni pemikiran dia jauh lebih dalam, jauh lebih ketinggalan berbanding dengan orang asli. Satu perkara yang mungkin harus terlihatkan. Jadi saya serahkan kepada Caleb mungkin nak kongsikan tentang apakah macam Nat tanya tadi berkenaan dengan pembangunan atau kemajuan, apakah pembangunan dan kemajuan yang diperlukan barangkali oleh orang asal. Silakan Caleb. Okey. Terima kasih Saudara Aidli. Mengenai dengan apa pembangunan yang orang asal di Sarawak, khususnya orang asal, secara personal
memang kita menerima pembangunan dalam konteks negara Malaysia. Sebab tapi kalau kita sebut mengenai pembangunan, kita tak boleh pukul rata. Macam dekat Semenanjung dia punya pembangunan macam ni, dia kena mungkin hotel spa ke, ataupun lebuh raya ke, ataupun kilang besar ke, itu juga. Saya setuju apa yang panel cakap tadi lah. Kita kalau dekat ataupun ada lah, sebab dekat Baram, dekat kawasan saya, isu dia sangat basic. Kami dekat Baram merupakan satu kawasan yang amat luas. Keluasannya adalah macam negeri Johor ataupun negeri Pahang. Itu adalah kawasan saya saja. Parlimen saya adalah Baram seluas itu. So dia punya pembangunan adalah sangat tidak tidak begitu memuaskan. Kenapa saya cakap macam itu adalah sebab basic pembangunannya sangat hampir tak ada. Contohnya akses jalan raya. Jalan raya dari Miri ataupun dari Bandar Miri ke Lapuk itu saja. Dari kawasan Lapuk hingga ke mana-mana kampung ke Hulu, saya dah panggil Hulu ataupun di kawasan pendalaman, kami menggunakan jalan pembalakan. So bila kayu pembalakan, so akses setiap penduduk ke kampung masing-masing adalah amat menyukarkan, apalagi musim tengkujuh atau musim hujan. Okey, jalan raya iaitu. Yang kedua adalah bekalan air bersih. Yalah, tertentulah bekalan air bersih memang dia punya kesampaian tu memang tak ada lah, sebab jalan raya pun tak ada, jalan bersih. Begitu juga kemudahan seperti klinik, hospital, dan penduduk dia adalah berselerak. So, lebih lagi dalam situasi yang genting macam ini, macam konflik ni, saya sangat risau. Kalau konflik ni, tapi sekarang ni pun amat merisaukan sebab situasi sekarang kalau tak silap kawasan merah juga. Ini yang kita sangat nak mau berlaku sebab kawasan sangat pendalaman. Begitu juga telekomunikasi dia sangat telekomunikasi amat memang hampir tidak ada telekomunikasi. Dekat kampung saya sendiri telekomunikasi di sekolah dia ada wifi dekat sekolah saya. Mana di kampung dia ada cuma dipanggil connect me. Ya. Dia menggunakan sistem satellite. Ya. Dan begitu juga dengan masalah yang saudara Mukmin utarakan tadi mengenai IT, status kewarganegaraan. Itu pun menjadi isu yang besar. Sedangkan kita tak boleh bertikaikan lagi. Mereka lahir ke situ, tanah air mereka, tanah dan air mereka, darah tumpah darah mereka, tetapi taraf kewarganegaraan masih tidak dapat diperolehi. So cabaran seumpama ini, semacam ini, memberi cabaran yang besar kepada pembentukan atau wawasan bangsa kita. Sebab kalau kita cakap mengenai wawasan, kita tentu kita punya ada destinasi dia. Apa destinasi bangsa ini untuk mencapai wawasan. So masalah-masalah basic dekat yang seperti yang saya utarakan tadi, tapi saya tidak mempersalahkan mana-mana pihak, memberi bola tanggung pada mana-mana pihak, sebab kawasan kita orang memang kita memang jauh dari pedalaman dan keadaan geografi yang bergunung ganang dengan satu sangat cabaran yang sangat besar. Dan soal pendidikan, ya dekat kawasan saya, pendidikan dekat division saya, mungkin universiti awam mungkin tak ada.
yang setahu saya Universiti Awam paling dekat Cawangan UPM dekat Bintulu. Dekat Miri Universiti Katin, dan ada juga kolej-kolej yang ini. Tapi sebab bila kita berbicara mengenai pendidikan adalah amat penting. Seperti dari saya sendiri, saya mendapat pendidikan, saya terpaksa, bukan terpaksa, mungkin saya dapat tawaran berjauhan dari keluarga datang ke Semenanjung beribu atau beratus kilometer dengan keadaan daifnya, kita terpaksa menanggung, kita adik-beradik terpaksa berkongsi apa semua untuk menyekolahkan mereka ke contohnya melanjutkan pelajaran ke sinilah, ke Semenanjung. Itu juga dengan soal ekonominya, bila kemudahan asas-asas ini tadi tidak lengkap, ini sudah tentu berkait rapat dengan ekonomi. Jalan raya tak ada, telekomunikasi tak ada, sudah pasti semua prasarana ini tak ada, so dia menjadi satu jalan buntu untuk mengembangkan kawasan-kawasan orang asal ini. Dan begitu juga dengan sosialnya. Bila sosial dia berkait dengan sosial, bila ekonomi tak ada hidup, prasarana tak ada, penghijraan berlaku. Dekat Baram, dekat tak ada peluang pekerjaan, tak ada kemudahan, penghijraan beramai-ramai, terutama dekat bandar. Bandar yang terdekat adalah Bandar Miri dengan ada juga Pekan Gemrudi. Mereka beramai-ramai keluar kampung, dan ini amat menyedihkan. Dan ada juga yang datang ke Kuala Lumpur. So ini menjadi isu yang dikira amat kritikal untuk diambil pandang serius. Okey, itu saja, saudara. Terima kasih Kilo. Saya teringat pengalaman saya bersama dengan Pusat Komas satu ketika dulu pergi ke Long Lawin. Masa dia pada pintu 8 jam lah perjalanan, 8 jam, dan sepanjang 8 jam perjalanan tu sebenarnya tak jarak kali ikut kilometer, tak jauh. Tapi disebabkan jalan balak tu ambil masa 8 jam, dan sepanjang 8 jam tu kita hanya nampak kelapa sawit je. Dan kampung dia amat menarik Maksudnya dia berada di tengah-tengah antara dua pangan. Jadi buat pengetahuan saudara, saya belum lagi, saya dekat Baram, kawasan saya bakal dalam plan untuk membina Baram, tapi dengan tentangan yang hebat. Kalau tersilap dia masih mungkin di hold kan, ataupun status dia belum tahu lagi, tapi ditentang hebat lah pembinaan Baram. So saya teringat di kampung itu, walaupun kita boleh nampak yang pangan tu, tapi di kawasan kampung tu tak ada elektrik. Sebab apa? Sebab daripada mata kerajaan itu bukan tempat mereka dan sebagainya. Jadi inilah salah satu bentuk pembangunan lah barangkali yang mungkin disalah kira lah oleh pemerintah sekira. Jadi seterusnya saya kembali kepada Mukmin. Nampaknya sebelum dia sejuk, kita akan beri pada dia lah untuk berkongsi sedikit berkenaan dengan persoalan-persoalan yang ditimbulkan di Facebook. Kalau kita lihat kan ada kita dapat beberapa soalan tentang kecira pelajaran dan sebagainya. Mungkin Mukmin boleh kongsikan, jawab sikit beberapa persoalan yang dibangkitkan kat Facebook tu. Okey, saya jawab dulu. Saya jawab dulu beberapa hal tadi tentang definisi pembangunan. Sebenarnya kawan-kawan pada hari ini, panel-panel pada hari ini sudah menggariskan semua definisi pembangunan yang orang asli mahukan, tapi tidak pernah dihargai. Pembangunan maksudnya, pembangunan bukan bermaksudnya bangunan-bangunan. Itu yang harus pemerintah paham. Orang mau jalan raya, bagi jalan raya lah, kan? Orang mau air bersih, bagi air bersih lah. Kita mau ada orang asli sudah menerima internet, bagi internet lah, kan? Jadi hal-hal itu yang sepatutnya harus difikirkan. Maksudnya bagi aku ada lama nih, orang asli sudah bagi tahu lama sudah. Dengan kita mau pembangunan yang begini, bagi dulu ini kesejahteraan dahulu, kan? Sebab jalan raya dulu sebelum kita mau paksa orang untuk bayangkan apa yang sepatutnya negara modernisasi dan sebagainya, bagi jalan raya dulu supaya mereka boleh keluar tengok kehidupan kita, orang luar boleh tengok kehidupan orang dengan senang dan kita boleh meraih sama-sama. Benar-benar beginilah pembangunan inilah yang tak pernah difikirkan dan diraih sebenarnya. Oh, tapi orang asli tidak maukan pembangunan. Tetapi pembangunan yang orang asli maukan tidak pernah diberikan. Jadi hal-hal begitu. Dan
beberapa hal juga tentang salah anggap orang luar lah tentang kesiannya orang asli, rumahnya begini. Jadi kenapalah kalau rumahnya begitu? Kenapalah kalau mereka masih pakai bumbung nipah? Kenapalah mereka kalau masih pakai rumah kayu dan sebagainya? Masa itu masalah kita memaksa orang hidup seperti kita. Kebahagiaan itu tidak semestinya duduk di batu-batu konkret, di bangunan tinggi. Mereka bahagia duduk begitu. Sepatutnya kita meraih itu. Jadi kenapa kita mau paksa mereka hidup seperti kita kan? Maksudnya, tapi perlu diberikan masukan-masukan, pendidikan supaya mereka boleh buat pilihan. Nah ini paling penting kata kuncinya. Maksudnya boleh jadi akan datang dan ada sudah orang asli yang sudah merasakan oke, kita perlu hidup begini dan sebagainya. Itu bagus. Mereka buat pilihan. Bukan kita paksa mereka. Jadi sebab di sini yang perlu dianggap yang perlu dilihat daripada proses pendidikan adalah pendidikan bukanlah pemaksaan. Pendidikan adalah proses mendepani masalah. Jadi maksudnya begini. Sekarang ini pendidikan kita nih dia tidak mau menjawab persoalan tuntas apakah orang asli itu mau. Bagaimanakah mereka melihat pembangunan itu? Bukan sekadar kita memaksa mereka harus jadi begini, harus jadi begini, harus jadi begini dengan apa yang biasa orang luar ataupun kerajaan lah. Oh, kami buat bangunan ini untuk kepentingan orang asli, kononnya. Kan? Balik begitu, buatlah ini untuk kepentingan orang asli. Tetapi orang asli tidak menganggap itu kepentingan untuk mereka. Kalau bagi jalan raya ya kita orang asli mau, bagi saluran air yang bersih mereka mau. Jadi bagi saya kecicilan pendidikan ini bukan sekadar kita lihat nanti isunya begini. Oh, kami sudah berikan sekolah sama orang asli yang tidak mau sekolah, itulah mereka tercicir, mereka buat pilihan untuk kerja dan sebagainya, kan? Jadi kerajaan itu suka begitu, kan? Oh, kami sudah bagi klinik desa, oh kami sudah bagi ini kepada mereka. Tetapi yang paling konkret harus dipahami adalah apa selepas itu. Kenapa sekolah itu dibuka di situ? Sekolah itu dia punya idealisme siapa? Idealisme kamu kah? Idealisme orang kampung? Kenapa bentuknya sekolahnya begitu? Apa yang diajarkan di sekolah? Itu yang harus dijawab sebenarnya. Pada akhirnya sekolahnya ada, pelajarnya tidak ada. Karena orang komunitas tidak paham apakah kenapa harus pergi ke sekolah. Jadi sebab bagi saya orang asli ini tidak perlu dipukul rata. Ada kawan-kawan dan banyak kawan-kawan orang asli yang sudah belajar sampai universiti. Mereka buat pilihan untuk pergi keluar dan belajar di universiti. Tapi ada orang-orang asli yang masih mau hidup secara tradisional. Kita juga harus menghargai itu. Karena mereka bahagia itu. Sebab kata kunci hidup ini adalah untuk mencari kebahagiaan. Kalau mereka rasa orang boleh keluar, mereka nampak jalan yang jelas, syak melihat seni sebagai medium. Ada kawan-kawan yang mempengaruhi, mungkin berbincang, diskusi dengan dia dan dia rasa oke, aku mau ke sini, aku rasa bahagia untuk ke sini. Dia pergilah. Ada kawan yang pergi universiti. Jadi yang kawan-kawan yang belum mau jangan dipaksakan. Biarkan dahulu mereka begitu. Kita coba. Sebab begini, saya agak geritigitan, maksudnya agak stres ya bila orang asli perlukan bantuan, kan? Oh, orang ini miskin, kita perlu bantu orang, kita perlukan rumah batu dan sebagainya. Bagi saya bukan bantuan yang mereka perlukan, tetapi pemahaman. Pahami mereka. Sebab kita tuh ada masalah itu sebenarnya. Oh, ada rumahnya bocor. Oh, pokok ini masuk air di rumah mereka. Oh, ini mereka perlukan ini. Tetapi kita tidak mau tanya orang, tidak mau paham. Betulkah mereka mau rumah begitu? Betulkah mereka mau sekolah yang begitu? Kan sebab kita pemaksaan, sentralisasi pendidikan. Oh, pendidikan kita kena pelajar yang baik itu pelajar yang datang sekolah 5 hari, yang ikut silibus sains, yang ikut silibus bahasa Melayu, bahasa Inggris, matematik yang orang-orang kota itu. Jadi maksudnya tidak dibangun, maksudnya sehingga orang asli bagi saya nampak pendidikan ini seolah-olah memisahkan mereka dengan kehidupan sebenar mereka. Mereka tak dapat bayangkan bila masuk sekolah, mereka tak dapat bayangkan maksudnya kenapa kalian perlu begini? Kan ada yang begitu, tapi tidak semua begitu. Ada cikgu yang berjaya, ada juga cikgu yang tidak berjaya. Jadi bagi saya itu proses pendidikan. Kita harus melalui proses-proses ini sehinggalah kita sama-sama memahami orang asli, memahami kita, orang luar memahami orang asli, barulah kita boleh bergerak sama-sama. Dan saya itulah tadi tentang kawan tadi. Oh, kamu masih tinggal di hutan.
masih tinggal di hutan kah? Dan itu persoalan itu sebenarnya di peringkat orang asli boleh begini Syah. Jadi kenapalah kalau kami masih tinggal di hutan kan? Tapi masalahnya soalan itu datang dengan nada sindiran, dengan nada merendahkan. Itu masalah dia sebenarnya. Saya rasa tidak ada masalah orang macam saya mendepani ada orang bajau laut masih tinggal di perahu. Kenapalah? Mereka boleh hidup. Sepatutnya kita belajar pada mereka. Macam mana orang asli masih boleh hidup di hutan? Dan kalau kita nampak macam mana orang asli masih boleh tinggal di perahu, di pulau-pulau. Sepatutnya kita belajar itu. Masukkan itu di dalam pendidikan kita. Sebab saya nampak sekarang, kita sekarang menggagalkan bangunan. Tapi sekarang berapa ramai orang yang membuat pilihan bila umur begini pulang ke kampung. Kan? Bila umur begini pulang ke kampung, tinggalkan pembangunan yang ada, mereka rasa sesal, mereka rasa stres dan sebagainya. Jadi sepatutnya orang-orang asing ini dipahamkan pembangunan mereka. Pembangunan mereka ini tidak semestinya pembangunan sebab inilah bagi saya macam alas ekonomi. Okey, saya bagi contoh di bajau laut. Orang-orang bajau laut dan suluk dilarang untuk buat tapak pembinaan rumah mereka di atas laut. Oh, ini tidak ada ordinan yang boleh meluluskan mereka. Mereka tidak layak. Ini tanah ini bukan tidak ada ruang dan peluang untuk orang bajau laut suluk ini untuk buat rumah sini. Tetapi shele-shele dibuat untuk pelancong. Rumah-rumah tumpangan dibuat untuk pelancong. Itu bang sangat kontradik sebenarnya. Kita mendiskriminasi mereka tidak boleh buat ini bukan tanah mereka dan sebagainya. Tetapi konsep rumah orang asli, bayangkan berapa rumah orang asli sekarang dijadikan konsep itu, dijadikan shele-shele. Betul kan? Oh, orang pelancong datang, oh biasanya hidup macam gini, ada berbumbung nipa dan sebagainya, rumah atas laut, bawa pelancong tidur di rumah atas laut. Tetapi orang asli yang sebenar merempat. Mereka dipaksakan hidup seperti orang moden. Yang diraihnya pelancong. Jadi hal-hal begini yang kita perlu raih, yang harus juga orang luar paham. Saya lah juga sebagai wakil orang di luar ini adalah kita harus paham bahwa tidak semua orang perlu hidup sama seperti kita. Ada orang pilih sebab saya beginilah. Akhirnya nanti sebab bagi saya tidak boleh centralize orang asli ini. Maksudnya, oh ada orang asli, oh dia memang mau tinggal di kampung dan teman. Ada orang asli yang sudah pergi universiti, itu yang orang kena tahu. Ada ramai orang asli yang sudah mau keluar ini. Itu pilihan mereka. Kita raih mereka, sambut mereka. Tapi tidak semestinya kita harus merendahkan orang yang masih mau tinggal di situ. Kan itulah gunanya pendidikan. Pendidikan yang memberi kefahaman, memberi didikan kepada mereka, dan bagaimana pendidikan ini boleh memberikan gambaran kehidupan yang lebih baik. Sebab bagi saya pendidikan itu harus mendepani masalah, bukan pemaksaan. Jadi kalau dia pergi sekolah dia nampak, oh okey, aku akan boleh bangunkan komuniti aku begini, mungkin aku boleh keluar. Bagi gambaran-gambaran itu, dan harus tepatlah orang-orang yang dihantar. Sebab saya nampak polisi-polisi kita ini sekarang tidak mahu memahami. Maksudnya begini, kita sepatutnya buat satu advokasi yang terus untuk macam kami di Borneo Komat, kami buat pilihan untuk duduk di komuniti. Duduklah, maksudnya ini bukan kerajaan. Bagi saya waktu itu kritik kami pada kerajaan lah, maksudnya kerajaan tidak faham, yang menghantarnya NGO. Pengkaji datang 1 minggu 2 minggu begitu, dapat menceritakan inilah orang asli yang maukan, inilah analisis orang asli. Dia tinggal ada orang ambil kolek data 1-2 hari. Kan, siaplah tesis doktor falsafah dan sebagainya. Oh, inilah perspektif orang asli. Tidak ada orang yang betul-betul duduk tinggal di situ. Sepatutnya kita ada begitu, pendidikan yang begitu, pengabdian masyarakat begitu. Antar pelajar universiti 1 tahun, 2 tahun duduk di situ. Bagi saya itu yang bagus. Baru kita boleh mobilize, buat mesyuarat dengan orang kampung. Oh di luar nih begini ceritanya. Oh kamu macam mana? Oh kamu rasa macam begini-begini. Ini baru ada penelitian yang konkret lah bagi saya. Barulah kita betul-betul paham dan meraih bagaimanakah pembangunan ini harus bergerak sejajar untuk kesejahteraan semuanya. Terima kasih. Terima kasih Mumin. Itu banyaklah yang dikongsikan berkenaan dengan frustration lah. Sebab barangkali kalau kita lihat secara umum dan kerajaan ini lazimnya mengambil satu kedudukan untuk manage, pasti mengurus dan bukannya facilitate, memudahkan. Maksudnya nak manage pasti dalam keadaan dalam bentuk birokrasi mereka yang mereka tetapkan.
Dan kadang-kadang perkara ini dalam usaha mencari penyelesaian, hakikatnya mereka telah menambah lagi masalah dan kemudian mencari pula penyelesaian bagi masalah yang mereka sendiri ciptakan, kan, macam yang dikongsikan tadi kan. Jadi inilah satu orang kata the vicious cycle of bad governance lah bagi saya. Maksud kegagalan untuk faham secara jujurnya, secara ikhlas hati memahami keperluan setempat dan memberikan penyelesaian yang sesuai dengan tempatnya. Dan kadang dari sudut ilmu, banyak kita tetapkan ilmu ni harus ada degree, harus profesional, tapi terminologi tentang ilmu itu sendiri telah mencicirkan sendiri tentang indigenous knowledge, ilmu-ilmu setempat, ilmu-ilmu tempatan yang banyak kita tak ketahui. Dan sekarang ini kita banyak isu-isu tentang climate change, perubahan iklim, dan juga terdapat banyak orang kata kehidupan-kehidupan yang ditunjukkan dan telah dibuktikan. Maksudnya proven, walaupun tidak ada data, ada data, tapi maksudnya yang saya ingin kongsikan bahawa is a proven fact bahawa kehidupan orang asli dan orang asal ni sustainable hidupnya. Ya, maksudnya tidak memerlukan bangunan yang tinggi dan sebagainya, tapi kaedah-kaedah tersendiri bagaimana mereka boleh menampung kehidupan mereka seharian dalam keadaan yang bersifat mampan, berpanjang. Kan? Maksud tidak ada, ialah when it comes to, for example, kalau kita ambil contoh pembalakan ataupun perikanan, ya, tidak ada penangkapan ikan secara pukal besar-besaran dan sebagainya menyebabkan kehilangan resources di dalam laut. Sebab apa? Sebab kegunaan itu diambil secara setempat. Jadi banyak perkara yang harus kita pelajari, yang kita fahami dari orang asli dan orang asal. Baik, seterusnya kalau kita lihat kan ada lagi persoalan-persoalan yang lain di dalam Facebook yang mungkin saya buka untuk dijawab. Ya, di antaranya adalah pengurusan tanah-tanah orang asal. NCR Land, pemakai benua Pulau Galau. Jadi dan juga dia juga bertanya berkenaan dengan masalah ramai juga orang asal ni tidak memiliki kenalan. Ini sudah dijawab tadi. Dan kemudian dipetik juga Sarawak. Contohnya bagaimana kita bangsa Malaysia sedang ada kaum yang merasa mereka eksklusif dari pembahagian peluang pekerjaan di mana banyak dimonopoli setengah kaum. Jadi inilah soalan yang orang katakan the real fact lah. Sebab macam kita bicara tadi banyak tentang estetika. Estetika maksudnya rumah rosak kita perbetulkan. Kemudian kita keluar. Orang ni perlukan beras, kita bagi beras. Kemudian kita keluar. Tempat ada satu peluang untuk bersifat kritikal dengan bantuan yang diperlukan dan sebagainya. Jadi saya serahkan mungkin kepada Grazer kalau you nak jawab mungkin berkenaan dengan persoalan-persoalan yang dibangkitkan tadi. Oh, okay. Thank you. Kalau berkenaan tentang land rights orang asal, saya tidak mungkin tidak berapa berpengalaman lah. Tapi kalau seperti macam kalau pembangunan kan sebagai contoh yang diorang mau bina Pan Borneo Highway itu, jadi itu macam telah mengambil banyak tanah daripada orang asal sendiri dan mungkin diorang akan beri macam compensation lah, macam ganti rugi begitu, tapi dari segi mungkin saya tidak pasti, mungkin dari segi wang ataupun tempat tinggal. Tetapi yang mungkin diorang lupa untuk fikirkan tu adalah diorang punya livelihood menggunakan tanah itu sendiri. Jadi tanah itulah tempat diorang membesar dan tempat itulah diorang develop sebagai community dan seumur hidup diorang mereka itu yang diorang kenal macam mana mau livelihood lah. Tetapi apabila macam tanah itu diambil dan mereka tidak ada macam cara untuk diorang claim balik tanah itu, jadi di situ mungkin macam kegagalan kerajaan ataupun yang berkuasa untuk memahami adakah itu setimpal bila diorang bagi wang ataupun tempat tinggal, macam mana untuk diorang meneruskan kehidupan untuk sustainability untuk community itulah. Itu dari saya kalau tentang land rights. Satu lagi soalan tentang mungkin boleh orang rakan-rakan yang lain boleh jawab. Saya tidak pasti soalan yang kedua tu apa. Ya, terima kasih Grazel. Soalan kedua tu berkenaan dengan penyalahgunaan dadah, tak silap saya sekejap, saya cek dulu ya. Penglibatan anak orang asal dengan najis dadah. Jadi berapa terukkah masalah ini? How rampant it is? Jadi saya buka kepada siapa saja mungkin untuk menjawab persoalan ini.
Dan mungkin ada Ini saya tiada pengalaman. Mungkin ada yang pernah ada pengalaman tentang ini? Kalau tak ada tak apa, kita boleh jawab lagi di secara Facebook nanti, dan kita boleh kongsikan sikit, buat kajian sikit berkenaan dengan itu. Jadi saya rasa mungkin sekarang dah 9.50 dan kita ingin gunakan 10 minit terakhir ini untuk jawab satu persoalan penting lah. Masa tadi kita dah tentang ceritakan masalah-masalah ataupun isu-isu yang dihadapi oleh orang asli dan orang asal. Dan sekarang ni bila kita bicara tentang bangsa Malaysia ni, barangkali untuk kita simpulkan apakah resepi-resepi yang perlu ada dalam menjayakan bangsa Malaysia ini. Bagaimanakah bangsa Malaysia ini mampu menjadi penyelesaian kepada masalah-masalah tersebut. Jadi saya mulakan mungkin dengan Caleb, silakan. Jika saya ulas sedikit. Ini satu soalan yang kita tanyakan kepada setiap orang dalam siri dialog. Pada pandangan saudara-saudari, apakah nilai-nilai bersama yang harusnya dijadikan nilai-nilai bersama bangsa Malaysia? Mungkin boleh tambah dengan apa-apa rumusan, apa-apa komen yang mungkin terlepas dari tadi berkenaan aspirasi orang asal, wawasan orang asal. Silakanlah, boleh jadi rumusan round up. Sorry, go ahead, bos. Ya, silakan. Mungkin Caleb boleh mula dulu. Okey. Terima kasih saudara. Jadi saya mungkin simpulkan sekali dengan soalan itu tadi kan, macam yang ya. Mungkin dia menjadi satu aspirasi kan sebagai rakyat Malaysia, sebahagian daripada terutamanya kami orang dari orang asal Baram, sebahagian daripada pembentukan Malaysia, sebahagian daripada Malaysia, dan pembentukan seperti yang kita dari tahu, rentetan sejarah pembentukan Malaysia ini amatlah jelas dan amat berlikunya yang telah dibuat oleh para nenek moyang kita dahulu, yaitu pembentukan Malaysia ini adalah hasil daripada pelbagai bangsa, etnik, kaum dan sebagainya. Ya, apa yang kita mau Malaysia ke depannya adalah menjadikan Malaysia yang bebas, ya, bebas dengan artinya adalah tiada satupun yang menidakkan seseorang itu ke mana hala tujunya. Sebab kita negara demokrasi, kita berhak menentukan hala tuju, menentukan wawasan impian masing-masing, dan itu adalah kebebasan harus diraihkan. Sebab apa? Sebab kita amat beruntung kat Malaysia ni, kita telah mendapatkan kemerdekaan, kebebasan dari penjajah untuk melihat atau bersatu untuk menjadi negara yang kita impikan. Apa yang kita impikan adalah untuk menjadi negara yang aman makmur, sejahtera dan maju ke depan seperti negara-negara lain. Dan apa yang kita nak dalam kehidupan sehari-harian sebagai rakyat Malaysia adalah kita saling menerima perbezaan. Ya, perbezaan ialah perbezaan ini jangan kita letakkan sebagai batu sandungan. Ya, perbezaan ini adalah satu perbezaan kaum, perbezaan agama, perbezaan ras ini kita ambilkan sebagai satu keunikan, kelebihan. Dan ya, sudah jelas sebab apa? Di negara luar melihat Malaysia ini adalah negara yang pelbagai kaum, yang pelbagai agama. Yang dikata adalah masyarakat majemuk, dan ini merupakan satu keunikan dan satu label ataupun contohnya satu package yang sangat penting dalam wawasan dalam negara Malaysia. Dan kita juga haruslah meraihkan pendapat, ya. Walaupun kita pelbagai Malaysia ni ada 14 negeri, mesti berbagai 14 negeri, ada pelbagai suku kaum, pendapatnya memang banyak pendapat.
Tapi pendapat itu mesti kita raihkan melalui pendekatan yang eksklusif, saling menerima, dan kita ambil apa yang baik, kita simpan yang mana yang tak baik, ambil yang jernih, buang keruhan. Dan kita apa yang kita ini impikan adalah supaya rakyat kita mempunyai akal yang kuat, akal yang sehat, ya. Sebab apa? Mutakhir ini kita lihat di media sosial, satu seolah-olah atau hashtag apalah, ada yang koyak apa semua, satu kerisauan, ya, macam mana penggunaan sosial menghambat masyarakat ini dalam kekacauan. Sangat risau, ya. Sebab apa? Di dalam media sosial ini pelbagai latar belakang. Saya tekankan ada soal pendidikan. Ada yang masyarakat ataupun individu yang bukan saya cakap apa, ya, mungkin dia tak boleh menganalisa sesuatu maklumat, dia tak secara matang, dia tangkap muat, ya, dia tangkap muat, dia menangkap bulat-bulat sesuatu isu. Ini adalah sangat berbahaya dekat pembentukan wawasan bangsa kita. Dan satu lagi, kita harus bila kita mempunyai satu pemikiran ataupun pemikiran yang matang, pemikiran yang sehat, kita boleh menangkiskan gerakan-gerakan yang mengambil isu-isu spesifik untuk mengambil kesempatan ke atas rakyat kita. Kebanyakan orang-orang ataupun golongan-golongan yang ingin berkuasa, saya tidak mention mana-mana yang ini, mengambil kesempatan dalam golongan-golongan yang senang dimanipulasi. Apa yang cakap adalah golongan-golongan yang menangkap bulat-bulat fakta, menangkap bulat-bulat isu, dia tak boleh menganalisis itu, ya. So golongan kita harus memberi tentangan hebat pada golongan-golongan yang mengambil kesempatan ini. Okey, itu saja bagi saya tadi. Terima kasih, Caleb. Kemudian saya serah kepada Syam mungkin. Ada soalan yang sama. How do you envision, ya, bangsa Malaysia, dan apakah nilai-nilai yang mungkin harus kita lihat dalam bangsa Malaysia? Nilai-nilai saya rasa sama yang saya cakap tadi. Kita kena kenal lah, kita kena memahami, dan juga kita kena menghormati lah. I mean, kalau kita tak kenal, macam mana kita nak tahu macam mana, bagaimana kita hormat setiap bangsa dan juga setiap bahasa dan juga setiap kaum. Walaupun orang tu datangnya dari negara lain, kita kena fahamilah, kita kena ambil tahu juga. Dan dengan situ kita boleh mempelajari apa yang kelainan mereka. Dengan situ kita boleh tahu apa bagaimana mereka negara mereka. Sebab perkara itu kita kena sebab kita duduk satu planet bumi, kita kena ambil tahu juga lah, bukan saja negara sebagai kita duduk di negara Malaysia, tapi kita juga berkongsi dengan udara yang sama, kita berkongsi dengan laut yang sama. Kadang-kadang kita pun dah agak global dari segi perdagangan. Di situ kita kena ambil tahu nilai-nilai murni negara lain dan juga nilai-nilai kita yang ada kita kena berkongsi. Dengan situ kita akan mempelajari apa kelemahan kita dan juga kita boleh berkongsi dengan kelebihan kita. Dengan situ saya rasa dia akan lebih bagi masyarakat, dia akan bagi masyarakat kita lebih berfikiran yang besar daripada fikiran yang lebih kepada eksklusif. Dengan pengetahuan yang besar, kita akan memfikir satu perkara yang lebih besar lagi daripada yang kita cuba diperkatakan di Malaysia. Sebab apa yang kita cuba hujahkan di Malaysia, kadang-kadang kalau kita step back, kalau kita melangkah keluar dari Malaysia, kita cuba tengok bagaimana kita sebagai satu negara berhujah benda yang bayangkan awan dia datang dari luar,
tengok Malaysia kita berhujah pakai benda yang orang kata agak pelik, tapi dari situ kita kena faham juga kenapa dihujahkan. Dari situ kita kena tahu juga apa yang berlaku di negara di luar, bagaimana perkara yang berlaku di negara yang lain. Kita kena fahami. Dari situ kita akan mempelajari apa yang berlaku di negara jiran kita. Saya rasa nilai yang kita perlu adakan adalah kena ambil tahu dan kena memahami, dan kalau tak tahu juga kena ambil tahu. Terima kasih, Syak. Itu permulaan segalanya lah, ialah bermula untuk ambil tahu lah. Dan kemudian saya serahkan juga kepada Syanira mungkin untuk berkongsi pandangan akhir berkenaan dan terus simpulkan berkenaan dengan bangsa Malaysia, nilai-nilai dan apakah yang anda ingin lihat dalam bangsa Malaysia ini. Okey, pada pandangan saya sendirilah mungkin macam Syak Koyok dan yang tadi panel lain juga ada hujah mungkin iaitu pertama sekali ya memang pentingnya nilai saling memahami, tapi selain daripada itu kita juga nilai toleransi atau nilai saling bertolak ansur antara, sebab kita kita hidup dalam masyarakat majmuk, bangsa yang berbilang bangsa. Jadi kita sikap toleransi itu perlu ada antara antara manusia sendiri. Sebabnya kita kalau tak ada sikap toleransi itu, jadi berbagai masalah akan timbul. Jadi sebab kita sendiri setiap bangsa itu sendiri ada identiti mereka sendiri. Jadi bila tidak adanya sikap toleransi itu, berbagai masalah lagi yang akan timbul. Jadi yang penting pada pendapat saya sendirilah, sikap toleransi untuk semua tu perlu, penting dan ada. Dan selain tu sikap keprihatinan. Sikap keprihatinan terutama sekali kepada mungkin yang seperti kita bincangkan kepada bangsa-bangsa yang tertindas sekarang, seperti yang kita bahaskan sebelum-sebelum ni. Sikap keprihatinan itu sendiri perlu ada, dan saya berharaplah agar selepas ni mungkin masyarakat orang asal dan orang asli sendiri mungkin akan lebih tahu mengenai apa itu bangsa Malaysia sendiri mungkin, sebab tak ramai saya rasa yang tahu mengenai perkara ini dengan lebih mendalam lah. Itu saja. Muted bos, sorry. Ali muted. Okey, sorry. Mungkin terima kasih Syanira. Mungkin 2-3 minit terakhir ni, apakah mungkin pukulan-pukulan akhir yang ingin diberikan, tamparan-tamparan yang ingin diberikan? Okey, terima kasih Projek Bangsa Malaysia, dan ini saya satu projek yang sangat baiklah kan. Ini hari ini sebenarnya membuktikan bahawa ada ramai wakil orang asli yang boleh bercakap. Kan? Selama ini kita merasakan, bahkan bukan sekadar kenal, saya ada ketahui ramai lagi. Cuma kita saja mahu atau tidak mahu mendekati, mahu menerima, mahu mendengar atau tidak. Jadi itu yang terakhir ini saya melihat adalah daripada tadi sebenarnya kata kunci yang paling besar adalah orang asli ini sangat baik. Dia tak, fahamkah apa kata kunci paling penting pada hari ini? Mereka minta difahami. Fahami saja, fahami kami. Kan? Jadi perkara itu boleh dinilai sebagai satu nada yang sangat sedih sebenarnya, sangat payu, yang selama ini diabaikan, tidak dipedulikan, dipinggirkan, ditindaslah secara kasarnya kan. Kan mereka mau difahami, tolong fahami, teriakan fahami ini. Bagi saya kalau tidak lagi mereka difahami, saya rasa macam agak sayang lah kan. Jadi mungkin selain daripada tentang memahami, bagi saya kita bangsa Malaysia harus memaknai proses ini. Proses untuk kita menuju kejayaan kita. Maksudnya jangan, mungkin ada kawan-kawan melihat etnik mungkin komuniti-komuniti yang ini, ataupun dia di tempat lain, ataupun dia bekerja lain, ataupun dia bangsa lain, ataupun dia agama lain. Mungkin mereka juga ada fahaman menuju kejayaan itu. Jadi kita memaknai proses-proses itu. Jadi yang paling penting adalah di sini adalah kita semua harus bersederhana.
kan? Jadi selama ini negara kita dibangun dengan pemaksaan bagi saya, tidak dengan bersederhana. Akhirnya kita membangun dengan konsep pro kapitalis, kan? Pro untuk keuntungan sahaja, dengan kononnya ini untuk pembangunan rakyat, ini untuk kesejahteraan orang asli. Yang pertamanya keuntungan dulu, kan? Pembangunan dilihat sebagai kepentingan ekonomi, kesan ekonomi meningkat, tetapi tidak dilihat kepada kesan menghancurkan kesejahteraan rakyat. Itu juga harus dilihat. Jadi dua aspek pembangunan ini, selain dia mampu meningkatkan kita punya ekonomi, dia harus melihat juga kepada kesejahteraan. Jadi perkara itu perlu bersederhana, perlu seimbang. Yang terakhir adalah yang paling penting, kita berani untuk meletakkan kebebasan membuat pilihan itu kepada orang. Jadi maksudnya kalau komuniti itu merasakan belum lagi bersedia, belum lagi mahu, tidak lagi mempercayai idea-idea itu, hargai mereka. Biar mereka buat pilihan itu. Sebab saya pikir begini, ada orang selalu cakap, oh orang asli ini tidak suka bangunan, orang asli ini begini. Mungkin sekarang tidak, karena kita gagal untuk mempercayai mereka. Jadi bagi mereka buat pilihan, bagi mereka memaknai proses ini yang ada ini, kan? Sebab mereka orang asli ada sejuta alasan untuk mereka harus hidup begitu. Tetapi kita tidak mau memahami, kita cuma ada 2-3 hujah saja untuk kesejahteraan mereka, tetapi kita tidak mau memahami sejuta alasan mereka untuk tetap begitu. Jadi bagi kebebasan membuat pilihan kepada mereka, semoga kita mampu membentuk negara bangsa yang lebih sejahtera dengan sederhana, bukan kita mau membuat untuk esok sahaja, tetapi untuk generasi yang akan datang lebih sejahtera. Ini tentang anak cucu kita di masa hadapan. Jadi bersederhana, semoga projek bangsa Malaysia ini mampu berada di landasan yang betul dan sama-samalah kita membangun bangsa Malaysia. Terima kasih. Amin, insyaAllah. Terima kasih banyak. Dengan itu berakhirlah sesi dari panel. Tapi sebelum kita naik, saya juga ingin kongsikan mungkin 1 minit terakhir bagi Tekong kempen Bangsa Malaysia ini, iaitu Saudara Faisal, Presiden ABIM. Silakan untuk simpulkan apakah mungkin solusi yang terdapat pada malam ini. Saya ingat ringkas. Yang pertama, terima kasih kepada Adli, Nat dan juga Grazel sama-sama untuk kita memudasyara lah. Saya ingat keyword kita lah pada malam ini ialah yang paling penting, kita harus memahami sebelum menghukum ataupun sebelum kita meletakkan definisi tentang pembangunan. Kita menghukum mereka ni tidak mahu bangun, tidak mahu meraihkan perpaduan bersama. Tapi sebelum kita memaksa mereka menerima bangsa Malaysia, kita harus memahami apa identiti mereka dulu. Kita harus memahami apa yang mereka mahukan. Dan dengan pemahaman inilah saya fikir, alhamdulillah, saya berterima kasih kepada Mukmin, Shenera, Cak Koyok, Caleb dan sebagainya sudi berkongsi dengan kita, sebab kita nak tahu sebenarnya apa harapan anak muda, khususnya anak muda dalam kalangan orang asli, orang asal, untuk kita memacu negara pada masa akan datang atas semangat bangsa Malaysia. Jadi insyaAllah saya berpuas hatilah dengan perbincangan kita. Alhamdulillah, terima kasih juga sekali lagi kepada Adli, Nat yang sama-sama bantulah untuk kita membedah cara. Terima kasih. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Kemudian kita serah kepada produser kita, Nat. Apa mungkin kata-kata akhir berkenaan apakah program akan datang daripada siri Dialog Bangsa Malaysia? Silakan. Terima kasih banyak Ali, excellent moderator. Tugas saya adalah untuk mengucapkan terima kasih terutamanya kepada Hamid dan Julian dan rakan-rakan yang menolong untuk menganjurkan semua benda malam ni. Excellent job, you guys did buat kerja-kerja yang bertumpus lumus, yang tak ada glory. So thank you. Saya juga sama seperti Presiden Faisal, amat berterima kasih lah. Memang hasrat kita adalah untuk mendengar, untuk cuba lebih memahami. Kita ambil maklum yang masalahnya yang setakat ni banyak orang yang tak memahami lah. So kita amat terharu dan harap-harap boleh dapat belajar. Of course ini bukan perbincangan terakhir. Seperti buat kajian 2 hari dapat PhD. So kita tak nak buat macam tu. Kita nak teruskan. Ahad ni 8.30 kita ada sesi khas untuk Sabah. Harap-harap kita mungkin boleh teruskan lagi, mungkin satu sesi khas untuk orang asli Semenanjung pun boleh juga. Kalau
tak ambil terlalu banyak masa dari rakan-rakan. Kalau mungkin saudara Caleb boleh tolong kita dengan mendapatkan ramai orang kawan-kawan dari Sarawak, kita juga nak berbincang dengan Sarawak juga ini. Semua ini amat penting. So kita sedar bahawa proses ini memang makan masa yang agak lama, tapi bagi pihak kita memang sangguplah, kita nak belajar, we want to get it right this time lah. Ada banyak orang yang pernah cuba buat bangsa Malaysia ni yang buat cara yang tak betul. So kita nak cuba-cuba buat cara yang betul dan cara bottom up seperti yang dikatakan rakan-rakan. Okay, so kita dah lama. Won't take much longer time. Just say terima kasih banyak-banyak lah. Kita akan terus cuba lebih mendengar dan memahami. Terima kasih banyak. Terima kasih Sanat, dan juga daripada saya moderator yang dipaksa pada malam ini. Terima kasih kepada semua yang hadir. Terima kasih kepada semua yang bertanyakan soalan dan ikuti kita dalam Facebook Live. Dan ingatlah, dalam kita mengejar rapid development, tidak mustahil untuk kita dapat rapid knowledge without really understanding them lah. Saya rasa itu yang juga penting. Moga kita semua mempunyai keberanian untuk bertanya soalan dengan penuh jujur dan mendengar keperluan-keperluan rakan-rakan kita dan mengambil satu keputusan untuk bersama. Dan bangsa Malaysia ini bukanlah milik Power, bukanlah milik Abim, bukan milik sesiapa, milik kita semua. Jadi moga-moga dengan inisiatif ini menjadi satu permulaan untuk kita mengenal lebih baik antara satu sama lain dan juga berusaha bekerjasama dalam menjayakan konsep bangsa Malaysia. Jadi terima kasih saya ucapkan kepada semua. Sehingga ini saja daripada siri Dialog Bangsa Malaysia pada hari ini. Kita berjumpa pada hari Ahad, insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cuma last boleh kita ambil gambar sikit? Kerangan-kerangan kita. Boleh? Boleh. Kita nak ambil gambar. Okay. Mungkin buat live boleh matikan dah, kan? Kita masih live kan? Yeah, okay. Yeah, we can talk more. Okay, so terima kasih ya. Kita stop live Facebook. Terima kasih kepada semua rakan-rakan di Facebook. Thank you.